makan. Dikit gini tau. Boleh tahu. Thank you.
Tik ya, tinggalan, tutup tu nak. Paling tutup ni kuam, paling oke. Oi, jangan. Oh, cepok no. Wei kuat, bro. Lupa gaya. Relax ke kuat kan, lubuk. Saya itu lo. Waktu dah wakai nak kuat, mau. Oi, orang kat dia, balik hina. Dol, pergi na. Datuk Nawa. Walang tumulat. Lagi kumagutan. Ikit ini ilaw. Ah. Eh, tangi ke. Good size, good size. Repet-pet. Rumpi, oh. Rumpi.